Allah Akbar. Dugaan-dugaan musim banjir, buah tak dapat nak keluar. Ha, habis gugur. Allah Akbar, buah tengah banyak tapi tak dapat nak keluar, tak boleh buat apa juga lah. Rezeki semua di tangan Tuhan. Inilah dugaan berkebun eh. Buah gugur ni. Allah Akbar. Buah tengah banyak tapi ni lah dugaan berkebun, hanya Tuhan je lah yang tahu. Tak ada gaji lah kami bulan ni. Dugaan. Semoga Allah bagi lagi rezeki lepas ni, ada yang lebih baik. Allahuakbar. Inilah dugaan kami. Tengok orang buah eh. Buah memang banyak tapi tak boleh nak jual. Ni gugur sebab dah lebih hari dah. Musim-musim banjir inilah dugaan. Dan kepada yang bertani di luar sana, tak apalah. Kalau korang pun tak boleh nak jual, ni bukan rezeki kita lah. Allahu Akbar, buah. Allahu Akbar, buah gugur banyak. Alhamdulillah. Hari ni ada cuaca tapi tak boleh nak jual juga lah. Doa-doa lah ya. Semoga dipermudahkan urusan kami. Tengok buah. Allahu Akbar, buah. Tapi tak dapat nak jual. Musim banjir ni. Tak apalah, okay. Assalamualaikum.